a black magic woman. Dan anda jangan kemana-mana bersama dengan Abang Bob Satuan Basket selepas ini. Dan kami ucapkan jutaan terima kasih kepada anda semua yang menyokong dari awal hingga akhir. Dan teruskan like page kami ya Nurul, bagi main-main. Okey, teruskan bersama dengan Abang Bob Satuan Basket. Itu saja daripada kami Rudy Basket. Ucapkan terima kasih kepada anda semua yang telah beri sumbangan kepada Rudy Basket. Dan juga thank you very much, Allah, thank you very much. Please welcome again, don't forget to like our page Rudy Basket. And then you bersama dengan Datuk Bandar gitu ya. Eja. Okey, terima kasih tuan. Apa dia? Tak ada penyanyi, kau nak jadi penyanyi tak? Aku buatkan grup baru. Boleh? Malam ni kau nyanyi tau. Okey, malam ni. Simpan sahaja. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Terima kasih.